Dalam hikayat Berung Mahawangsa ni, hikayat tu sendiri adalah cerita tentang salah silah raja-raja yang memerintah Kedah. Di dalam perjalanan mereka menjadi raja, kemudiannya sehinggalah ke zaman-zaman yang lebih uh, kemudian tu, diceritakan ada pertarungan-pertarungan yang berlaku. Pertarungan ni kalau kita lihat daripada sudut permukaan dia saja, kita akan melihat adalah macam kisah-kisah raja bersiung, kemudian lawan dengan apa kelompok-kelompok uh, daripada Siam. Kemudian ada pula perpindahan istana dan sebagainya. Tetapi kalau kita melihat daripada bawah lapisan yang paling bawah kita melihat bahawasanya pertarungan-pertarungan tu dia sebenarnya adalah suatu bentuk metafora. Contohnya perlawanan antara baik dan jahat. Jadi dalam konteks ni bila kita nak membaca hikayat tu satu permukaan, tapi buku ni dia mengajar aku tentang bagaimana untuk membaca hikayat-hikayat Melayu yang ramai daripada kita mungkin tak nak baca langsung dan yang mungkin ramai daripada kita pun, sama seperti aku dulu, melihat bahawa hikayat-hikayat ni adalah berbentuk mitos, legenda muhong, tak masuk akal dan seumpamanya. Hikayat Merumahang Wangsa ni, dia bermula dengan bagaimana wujudnya Raja Kedah yang pertama, iaitu Raja Merumahang Wangsa. Dia cerita tentang bagaimana kerajaan Kedah ditubuhkan. Ha, itu satu part. Kalau ikut dalam buku Uni ni room R U M bukan R O M. Yang ini ni menarik. Apabila dia tulis dalam buku ni, merong mahawangsa ni datang daripada room, kita tak boleh melihat bahawasanya ia adalah sesuatu yang bersifat hakikat dia datang daripada room, satu lokasi jauh daripada Kedah. Dia bukan bersifat literal. Dia lebih kepada untuk menunjukkan bahawasanya susur galur Sultan Kedah yang sekarang ni ataupun raja merong mahawangsa yang ratu ratusan tahun dahulu adalah berasal daripada satu kerajaan yang besar iaitu kerajaan Rom. Dan kalau kita tengok juga bukan sahaja hikayat Roma Wangsa tapi hikayat-hikayat lain dia juga ada kecenderungan yang sama iaitu untuk menunjukkan bahawasanya salah silah ataupun susur galur sultan-sultan di setiap-setiap negeri ini dia datang daripada satu kerajaan yang besar. Rom tu adalah suatu penzahiran ataupun metafora yang dizahirkan di dalam bentuk teks untuk menunjukkan kebesaran dan keagungan Sultan Kedah. Jadi susur galur kenapa dipilih dari uh, Rom tu dia ada kaitan pada pandangan aku lah dengan sulalatus salatin. Kalau kita rujuk pada Sulat Latus Selatin, kita akan mendapati bahawasanya Sang Seperba tu adalah daripada Zulkarnain, Iskandar Zulkarnain. Daripada keturunan Iskandar Zulkarnain. Jadi, Iskandar Zulkarnain ini, kalau dalam hikayat-hikayat ni biasanya dirujuk kepada Rum. Membaca hikayat ini, kita tak boleh membaca secara literal. Dia kemungkinan adalah suatu lokasi yang bersifat fiksyenal. Tetapi, apabila ia diceritakan dan dikaitkan pula Contohnya macam Sulalatu Salatin dengan Iskandar Zulkarnain dan Iskandar Zulkarnain pula diceritakan adalah berasal daripada suatu kerajaan yang besar. Pada pandangan aku, motif dia tu adalah untuk menceritakan kebesaran Sultan tu. Maknanya susur galur Sultan Kedah ni bukan daripada calang-calang orang. Dia daripada suatu kerajaan yang besar. Kalau zaman Meru Mahawangsa tu dia lebih kepada untuk dia membina dan membangunkan sebuah kerajaan. dia lebih kepada pembinaan sebuah kerajaan dan kemudian dia melahirkan anak-anak. Hasil daripada perkongsian perkahwinan dengan perempuan tempatan. Jadi anak dia tu kemudian diceritakan, ini menarik ni. Sebab anak dia ada tiga orang, seorang dihantar ke Patani, seorang dihantar ke Bangkok, seorang lagi dihantar ke Perak. Yang seorang lagi ni diletakkan di Kedah. Kalau kita fikir secara logik, kan tak mungkin anak merung maha wangsa ni dihantar untuk membangunkan kerajaan di Bangkok. Sebab Bangkok ni dia ada dia punya apa kerajaan dia sendiri. Kerajaan siap kan? Tapi menarik tu, kenapa dalam hikayat merumah wangsa dikatakan anak merumah wangsa ni dihantar ke Thailand ke Siam untuk mendirikan kerajaan Siam dan anak yang seorang lagi dihantar ke Patani untuk mendirikan kerajaan Patani dan anak yang seorang lagi dihantar ke Perak untuk mendirikan kerajaan Perak dan anak yang tinggal tu adalah untuk dia meneruskan pemerintahan kerajaan Merung Mahawangsa di Kedah. Jadi persoalan dia kenapa dalam cerita hikayat Merung Mahawangsa tu ada cerita yang sebegitu rupa. Kenapa ada kisah yang sebegitu rupa? Jawapan dia ada dalam buku ni. Bila kita baca buku ni, barulah kita dapat melihat betapa sophisticated dan canggihnya cara orang Melayu dulu mengolah penceritaan sebab dia ada hubung kait dengan hubungan Kedah dengan Siam. Ada satu cerita ni, anak dia yang mendirikan kerajaan di Bangkok, di Siam tu dengan anak dia yang di Kedah yang meneruskan pemerintahan merumah wangsa di Kedah, kemudiannya menghantar bunga emas. Hakikat fakta memang ada pun Kedah hantar bunga emas kepada Siam. Tetapi dalam buku ni apa yang diolah oleh buku ni dia hantar ke Siam tu bukan kerana dia tunduk kepada Siam. Tetapi kerana Adik-beradik Jadi, maksudnya apa? Dia nak memposisikan Kerajaan Kedah ni adalah Kerajaan yang setara Dengan Siam juga Dengan Patani juga Dengan Perak juga Kan canggih itu Bagaimana dia mengolah cerita Untuk menunjukkan bahawa Kerajaan Kedah ni juga Adalah suatu kerajaan Yang martabat maruahnya setara Dengan kerajaan-kerajaan lain di waktu itu Sekufu kalau orang kata sekarang ni. Kalau hampa sukakan analisa-analisa yang aku bagi tadi tu, analisa tadi tu hanya sedikit saja. Kalau hampa nak tahu dengan lebih lanjut, dengan lebih mendalam bagaimana untuk kita membaca dan menganalisa hikayat tradisional teks kita, hampa dapatkan buku ini di ML Studio.